Bismillahirrahmanirrahim. Baik, testing, testing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang semua, selamat datang. Saya ucapkan Insya-Allah hari ini saya nak share berkenaan dengan ulasan pasaran FBM KLCI ataupun pasaran bursa hari ini dan kita tengok secara detail lah uh, kalau ada counter-counter yang ada possibility untuk naik dan sebagainya kita tengoklah kita kaji sikit lah eh right so <coughs> untuk memulakan discussion saya start dengan indices macam biasa kita tengok dulu apa yang sedang berlaku dekat uh, bursa pada hari ini pertama sekali kalau tuan tuan tengok generally bursa pada hari ini bullish lah okey Cuma ada satu je index, healthcare bearish. Yang lain-lain semua bullish. Ha, ini construction dah mula bearish. Alright, so kita tengok lah. First, uh, untuk im first impression kita nak tengok. General market condition ataupun emotion yang ada sekarang dekat uh, bursa adalah bullish. Kalau tuan puan tengok dekat FBM, KLCI sekarang. Dia punya carta untuk ticker chart cantik lah. Starting tadi dah mula naik and then start je get up terus naik buat wave satu. Ni kalau kira macam kalau siapa-siapa yang belajar elite wave ni wave satu lah untuk indeks FBM KLCI. So apa yang bakal berlaku daripada kosong dia naik ke satu. Dan dia akan naik sikit lagi untuk melengkapkan satu. Lepas tu dia akan drop pergi dua. Dan baru dia akan buat tiga lah. So macam biasa kita tengok. Di antara beberapa komponen indeks yang menyebabkan indeks naik pada hari ini, Iaitu Aziata, Tenaga, CIMB, Maybank, Petgas, Maxis, CDB, Sunway, MISC dan Pcam itu tu yang menye, apa, indeks uh, lepas tu kita nampak consumer naik industri naik financial services naik, teknologi naik construction turun sikit property, plantation dengan healthcare je lah yang ia turun sikit lah so generally indeks bullish so normally kalau indeks bullish macam ni kita akan expect um, market emotion ataupun market condition lebih kepada bullish So sekiranya itu hompa nak trade untuk intraday ataupun BTST apa semua kan kita nak tengok market emotion dulu market condition kalau awal-awal start market bullish macam ni dia lebih potensi lah sekiranya itu apa nak intraday dan sebagainya lah right so kita tengok apa counter yang ada potensi pada hari ini pertama sekali kita tengok dulu apa yang berlaku dekat tick kecil lah kita tengok macam, okay, first Apa yang nampak, kita nampak sekarang, kaca Kaca <laughs> Pelik ini. Kaca, kaca uh, Warren A Warren A ni macam uh, Agak menarik juga Kita tengok dulu lah Sekejap lagi kita tengok step by step dia Untuk Warren Apa yang tuan-puan perlu consider adalah Pertama sekali dia punya tarikh mati dia Kalau macam Warren A ni kan dia mati pada 6 hari bulan 11 2030. Maksudnya lambat lagi lah. Ada 1815 hari lagi sebelum dia mati. Tapi satu perkara yang paling penting yang tuan-puan kena consider untuk Warren kan. Uh, kena, kena kira 14 hari tolak daripada hari kematian dia. Sebab dalam tempoh 14 hari ataupun 2 minggu sebelum tarikh dia mati, dia akan frozen dulu. Okay, dia akan frozen. Freeze. Let's say kalau Tuan, Tuan beli warrant ada lagi 2 uh, dua minggu nak mati kan. Kita nampak dekat situ ditulis lagi 14 hari. Kita expect 14 hari lagi baru dia mati rupanya. 14 hari lagi sebelum dia mati dia dah froze. Dia dah frozen. So kita dah tak boleh nak beli, dah tak boleh dah nak jual. Hanya perlu convert sahaja daripada warrant kepada Malaysia. So kalau let's say dia punya conversion price dia tinggi tak berbaloi lah. Alright. So kita tengok sikit uh, kaca WA. Kalau Warren kita kena consider pertama sekali dia punya tarikh mati dia. Kalau macam ni lambat lagi lah eh. Ada 1815 hari tolak 14 hari ada 1801 hari lagi. Dan kita tengok general info dia. Berapa dia punya conversion rate. Kalau macam Malaysia dia 29 sen. Exercise price ataupun conversion rate dia 4, 41 sen. <laughs> Apa maksud dia kan? Maksud dia adalah saya contoh sikit eh. Uh, kita kita selit-selit sikit lah kalau yang apa apa-apa yang melibatkan fund mentor ni kan saya conteng sikit macam ni kan ini dia punya exercise price eh, ini dia punya mother share dia harga mak dia ini adalah harga sekiranya kalau kita nak convert dia daripada warrant kepada mother share so bila nak convert tolak 14 hari lah kita ada lagi 1800 satu hari lagi untuk kita convert tapi let's say lah kalau kita nak beringat lah contoh kita beli kita lupa nak jual kan Tiba-tiba dah cecah 6 hari bulan 11 2023 Dah habis tamat untuk conversion eh, Dah habis uh, tamat tempoh untuk kita jual Dah tinggal uh, 2 minggu lagi untuk conversion So kita terpaksa bayar 41 sen untuk convert setiap satu unit warrant Kepada Malaysia yang hanya bernilai 29 sen So agak rugilah dekat situ Rugi kalau tolak ni 41 sen tolak 29 sen ni kita akan rugi sebanyak 0.41 tolak 0.29 12 sen atas setiap satu conversion yang kita buat So itu kalau nak convert sekarang lah Tapi sekarang tak boleh convert lagi Sebab dia ada lagi 1800 satu hari lagi kan Tapi in, um, uh, Let's say lah Let's say sekiranya kita expect mark dia akan naik dengan harga yang jauh lebih tinggi daripada harga yang dia ada sekarang so let's say kita memang plan nak uh, buy dengan uh, holding dengan jangka masa panjang kita nak buy dan nak hold then kita expect mother share dia akan naik lebih daripada 41 sen kalau macam tu okey lah M -m maksudnya kita nak tunggu Apabila Malaysia dia dah naik tinggi Dekat-dekat dekat-dekat tarikh dia nak mati Contohnya dah tinggal lagi uh, 14 hari sebelum dia mati Malaysia dia naik ke harga 50 sen ha, Masuk tu masa tu Kalau kita nak convert pun kita dah untung lah sebenarnya So dia tengok uh, premium dia Okay macam ni Kalau masa tu Katakan selepas 1800 hari Mak dia naik Harga mak dia naik ke 50 sen So kalau tolak kita untung lagi 10 sen lah Atas setiap conversion yang kita akan buat nanti in, uh, in case lah kalau mak dia naik lah eh. Uh, tapi yang tu kita kena tengok lah cat dia macam mana kan alright so first sekiranya tuan puan uh, nak tengok uh, counter kaca ni kan adakah dia berpotensi atau tak kita tengok dua benda lah biasanya saya akan tengok dua benda pertama sekali transaction pada hari ini kalau transaction lebih daripada seribu okay, kalau transaction lebih daripada seribu saya ambil uh, screenshot sikit lah supaya kita nampak Alright. Kalau transaction dia lebih daripada seribu, maksudnya dia aktif lah pada hari ini. So, possibility untuk uh, traders buy and sell tu tinggi lah. Maksudnya dia akan bergerak. Harga dia akan bergerak. Lepas tu kita tengok buy rate. Buy rate dia very high, 89. Maksudnya daripada 100% pembeli dan penjual, ada 89% pembeli. So, maksudnya terlampau tinggi lah. <laughs> buyer dominant lah eh. Buyer dominant. Lepas tu kita tengok dia punya wave dia ticker chart. Normally kalau wave ni saya akan buat dia punya wave lah eh. Kosong, satu. Lepas tu dia akan buat dua. Lepas tu dia akan buat tiga. Itu projection yang normal skema punya projection lah. Alright. So, selain daripada itu. Kita nak tengok dia punya detail dia pada hari ini. Detail market yang dekat bawah ni. So, ini yang selalu saya tunjuk lah eh. Alright. Contoh macam uh, kaca WA ni kita nak tengok di sini dia punya today straight summary alright ini untuk short term sahajalah let's say kita tengok volume volume adalah uh, volume adalah urus niaga jual beli yang berlaku so setiap satu lot yang dibeli dia akan muncul dekat bahagian volume so kalau kita nampak hari ini buy volume ada 86,081 lot uh, yang yang bermaksud dia tinggilah kan yang sell volume baru ada 10,673 lot. So kita tengok dari segi value nilai dia kan. Value 964,500 dah dah, dah nak dekat sejuta dia punya jumlah orang buy. Tapi jumlah orang sell baru 124,034 sen. Maksudnya eh 34 ringgit. Maksudnya uh, seller tak ramai. Okay. And then transaction buy 1,752 buy. 100 102 sahaja sell. Maksudnya Uh, transaction buy jauh mengatasi transaction sell pada hari ini. Alright. Okay, itu untuk um, sepintas lalu lah dia punya uh, uh, maklumat yang kita boleh dapat dekat platform. Cuba kita tengok carta dia. Okey, kita tengok ah kaca. Kaca. <laughs> Sedap sebut dia kan, kaca. Alright, kita tengok Warren eh. Okey, ha ah, tengok Warren dia. Kita tengok daily chart. Daily chart Warren dia dia baru je ada Dua hari punya Eh tiga hari punya Data kan Tiga hari punya data Which is Cantik lah eh, Cantik lah hmm, Kalau dari segi wave okay, Kalau dari segi wave Kita boleh nampak wave dia Very clear cut uh, Bullish Alright Dia buat satu Dua Tiga Empat Lima So Let's say kalau tu pun katakan Ini adalah wave lima Satu Dua Tiga Empat Lima Ha, tapi kalau kalau sekiranya dia dah buat wave 5 dekat sini maksudnya dia dah nak ambil lah dia punya um, dia punya wave dia tu ha, macam tu <laughs> kalau sekiranya itu wave 5 dia nak ambil dah dia nak turunlah nak nak pergi nak pergi abc ke okay, ataupun correction lah okay. tapi temporarily lah eh temporary correction so kita expect Katakan ini adalah uh, tiket chart lah Macam ni kan Katakan ini adalah tiket chart Dia dah buat 1, 2, 3, 4, 5 Dia akan buat A, B, C lah Dia akan turun Buat A, B dan C So lepas ni Most probably dia akan turun dulu sikit Okay Tapi let's say kalau dia betul-betul bullish Dalam jangka masa panjang Dia akan buat rebound Dia akan naik balik uh, Yang ini kita consider sebagai wave 1 lah Untuk uh, major wave Okay Saya tukar ke ini adalah wave 1 major wave Dia akan buat wave 2 Lepas tu dia akan buat 3, 4 dan 5 lah eh. Itu itu dia punya wave lah Saya tak expect tuan puan uh, uh, Faham sangat lah berkenaan wave Tapi kita tengok sikit-sikit lah Right So normally dalam dalam wave A kita akan ada 5 lagi sub wave. Let's say kalau kita kecikkan kan. Kalau kita kecikkan dalam wave A ni dia akan ada 5 sub wave. Dia akan pergi ke 1, 2, 3, 4, 5 macam tu lah. ke bawah. Macam ni. So yang ni kita masukkan dia sebagai minor lah. Okay, dia macam tu. So, kalau tuan puan masukkan dia punya gelombang dia, dia akan pergi macam ni. <coughs> so dia akan macam biasa naik turun, naik turun, naik turun. So dari sini, kalau kita comparekan dengan um, ticket chart dia. Oh, transaction dia dah 2,000 tau. Dah tinggi ya. Cuma itulah masalah dia cuma dia harga dia terlalu murah lah 12 sen. Jadi untuk bergerak tu dia memerlukan volume yang besar. Okey volume yang besar. Volume dah besar jugalah sebenarnya dah 114,000 kan dah agak besar lah. Right. Okey ini dia punya projection dia. So uh, saya expect dia akan mula turun dululah. Okey. Dia, dia akan buat satu dulu. Uh, satu ni kat bawah sikit lah. Satu. Lepas tu barulah dia rebound buat dua. Lepas tu barulah tiga, empat dan lima kalau uh, tapi ini dalam tempoh hari ni lah eh. dalam tempoh hari ni lah maksudnya untuk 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 hari ni lah okay. turun kat sini sampai sini sebelas short term lah maksudnya dia short term lah okay. dia akan habis kat sini and then baru dia akan rebound kita tak tahu Mungkin rebound dekat 2 Atau rebound dekat 4 Tapi kalau tengok pada Ticker chart Ticker chart dia cantik sebenarnya Ticker chart dia cantik So Kalau untuk projection Ticker chart Dia sepatutnya Dia akan macam ni Baru t, Apa ni uh, 3 uh, 2 dia akan buat macam tu Then 3 lah 3, 4 dan 5 kan Itu projection tick, uh, Projection ticker chart Alright. so, tuan-tuan uh, tengok dekat, dekat chat dekat sini. Ya. So, ini adalah uh, dia punya projection dia. Kalau kalau wave besar dia, dia buat satu. Dah, satu dah complete, dia akan buat dua. So, dalam dua dia akan ada A, B dan C kan. A, B dan C kalau saya masukkan dia punya gelombang dia, tuan pun boleh nampak lah. A, B dan C. Macam tu kan. So, dalam A ni, dia akan buat 5 subwave. 1, 2, 3, 4, 5. So, kita expect untuk short turn dia nak turun dulu sikit. Okay, dia nak turun dulu sikit. <coughs> Sebelum dia naik lagi uh, Tapi uh, Ini hanya projection lah Kadang-kadang eh. dia tak follow sangat pun projection Dia akan naik je T macam tu kan Right So Itu untuk satu lah Sebab dia macam Untuk counter ni History dia tak banyak Dia baru je Tiga uh, hari punya candle kan So Most probably uh, Dia akan turun sikit lah Ata Ataupun mungkin dia punya Correction dia pendek kan uh, Kalau correction dia pendek ok lah Macam tu Alright. Lagipun nampak macam volume makin meningkat ni Volume sedang naik lagi And then uh, momentum pun masih kuat lah Jadi okay. okay. volume ni dekat sini volume kan eh. Dia masih dalam fasa overbought Sini dalam fasa overbought Most probably dia akan naik balik okay. Naik naik balik buat dua lah okay, dua. Tapi kalau let's say dua dia kuat Dia akan break lah dia punya resistor ni Cuba kita tengok dia punya gun dia Alright so kalau tuan puan nampak Saya tekan ni gun ni Okay, yang garisan-garisan tu kan. Gun ni adalah mewakili uh, dekat mana sepatutnya support dan resistance yang kuat. Macam ni, dia punya resistance yang kuat dekat harga RM15. Uh, naik ke atas sampai RM19. Uh, 19 C. okay. And then, resistance biru ni bermaksud dia kalau sekiranya dia support, support yang kurang sikit kuat dia berbanding yang merah. Kalau dia resistance, resistance yang kurang sikit kekuatan dia berbanding dengan yang biru. So kalau dia nak break uh, cepat sikit lah dia break berbanding dengan merah kan macam tu. Right. So normally harga akan bergerak dalam support dan resistance area lah tak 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 lari jauh lah eh. Tak lari jauh lah. So biasanya kalau gunakan gun punya support resistance ni dia agak reliable sikit lah berbanding dengan kita punya assumption. Biasanya orang kalau kita buat teknikal analysis kan. Normally kalau siapa-siapa je lah eh, Buat technical analysis Kita buat assumption sendiri Dekat mana-dekat mana Support and resistance Kita tengok-tengok macam tu Kita kita agak oh sini kuat So mungkin lah sini adalah support Sini kuat mungkin sini adalah resistance Tapi normally Chart akan follow Memang support and resistance yang memang dah ada dekat Dekat pasaran So memang Inilah garisan dia <laughs> Kalau kita follow Guna gun line and support uh, Support and resistance ni memang most of the time dia memang uh, applicable lah okay? applicable alright, so itu untuk anak dia kita tengok mak dia sikit alright <coughs> mak dia cantik uh, setakat sekarang dia punya transaction besar kita transaction dia besar buy rate dia pun very high tinggi sangat lepas tu wave dia pun cantik volume pun agak menarik so kita tengok dekat days trade summary ok, tuan apa nampak kan volume 39,000 by volume sekarang semakin meningkat dengan pantas sekali dah nak dah, dah 30 sen dah sale volume 7,411 value 1.16 juta buy baru 211 sell so transaction buy 100 eh 1946 lot buy 38 sahaja sen So that's why buy rate dia very high Alright So Dia start gap up Dan dah buat wave 1 Wave 1 lah ni eh 1, 2, 3, 4, 5. So dia dah buat wave 1 Lepas tu dia akan buat correction sikit Then baru dia akan follow untuk wave 2 lah Okay Wave 2 ABC Then Baru dia akan buat wave 3 dan seterusnya Alright So kita tengok uh, Chart dia Mother chat Mother chat Eh mother chat Mother share Gacha